teruskan perjuangan itu ya. Dan sekarang saya jemput pula kita punya YB yang berhormat Senator Haji Idris bin Ahmad dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin Terima kasih kepada tuan yang dipertua kerana memberikan kepada saya untuk sama-sama berbahas dan menjunjung titah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda ini Pertuan Agong bagi sesi parlimen sidang Dewan Negara pada kali ini. Saya mulakan perbahasan saya pada hari ini dengan serangka pantun. Oleh kerana yang dipertua juga dan juga timbalan dipertua ni kaki pantun. Petang-petang ni saya jualah pantun. Dalam menyambut hari kebangsaan, perbagai bangsa dan rakyat disatukan. Hargailah nilai dan arti kemerdekaan bebas dari pengaruh penjajahan. Diminta Tuan Yang Dipertua jawab, jawab dan beli pantun saya Datuk Yang Pertua, Pandemik Covid-19 telah menular di seluruh negara dan mencatatkan kes positif secara global yang mencecah sampai 25 perpuluhan 3 juta kes manakala kesembuhan global sebanyak 65% dan peratus kematian pula ialah sebanyak 35%. Alhamdulillah di Malaysia kita mengucap kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kejayaan ini ialah terutama kejayaan yang dilakukan oleh mereka yang berada di barisan hadapan yang terdiri daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia, polis, bomba, pihak berkuasa dan yang keduanya ialah kepimpinan negara kita yang begitu cakna, yang mengambil berat berkenaan dengan hal-hal rakyat ketika menghadapi pandemik ini. Dan yang ketiganya ialah rakyat. Rakyat Malaysia ni kita kena appreciate lah dengan izin hormat kerana rakyat yang boleh patuh kepada arahan yang dikenakan oleh pihak berkuasa kita tidak seperti mana negara-negara yang kononnya maju mereka yang hebat di segi humorait bila buat satu peraturan mereka bangun buat demonstri mereka langgar peraturan akhirnya musibah berlaku terhadap negara mereka. Di Malaysia, Alhamdulillah, saya kebetulan ketika berlakunya PKP itu, memang peliklah lah. Saya duduk di rumah ni, anak isteri saya pun kata pelik. Kerana saya jangan ada berada di rumah. Walaupun di rumah saya satu ya. Ha, tangga tak banyak. Macam Datuk Razali saya tak tahu lah. Ha, ha, Seorang ya. Ya. Eh? Ha? Yeah. Seorang ya. Eh? Enggak seorang. Saya setia yang satu. Aa, jadi apa anak saya pun pelik dan isteri saya pun pelik. Dan orang kampung saya pun pelik. Selalunya saya ada di rumah dua hari, tiga hari saya tak ada di rumah. Sepanjang PKP itu berada di rumah. Dan saya duduk di kampung. Kebetulan kalau di kawasan kampung saya itu, kalau waktu hari biasa ini, lalu lalang motor lalu depan rumah kampung. Tapi waktu PKP Alhamdulillah. Waktu Maghrib dia tak ada orang lah. Padahal di kampung polis pun tak masuk. Jadi artinya saya nak sebut. Apabila rakyat kita ni berjaya untuk di-educate. Dengan izin dapat kita didik mereka. Sehingga mereka ini menjadi orang yang patuh kepada apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan dan terutamanya daripada pihak Kementerian Kesihatan itu sendiri. Dan Alhamdulillah, kes kematian kita berjaya di Bendung dengan sebaiknya hanyalah dengan 1.3% daripada keseluruhan kes positif. Selain daripada itu, kita dapat melihat bagaimana Malaysia adalah lima negara terbaik di dunia dalam mengawal pandemik COVID-19 ini. Ketua Pengarah Kesihatan kita, Datuk Nur Hisham Abdullah telah mendapat doktor yang ketiga terbaik di dunia. Ini satu pengiktirafan yang hebat yang diberikan kepada negara kita Malaysia walaupun negara kita kecil mungkin selama ini orang tak pernah kenal Malaysia. Kadang-kadang orang lebih kenal Singapura. Tetapi dengan ada kes pandemik ini, ada hikmah, ada rahmat dia, di mana dunia mengetahui tentang kehebatan kita walaupun kita negara kecil tetapi kita melahirkan human capital, melahirkan manusia insan yang hebat antaranya ialah Tan Sri Nur Syah Dan saya sikit ada nostalgia dengan dia kerana dia tu senior saya di Kolej Islam Kelang. Saya dia form 5, saya form 4 tahun 80. Lepas tu dia pergi buat medik di UKM dan alhamdulillah dia apa akan hasil daripada bumi wakafan iaitu bumi kolik Islam Kelang yang berjaya melahirkan seorang doktor yang antara salah satu tiga doktor yang terbaik di dunia. Selain daripada itu juga kita dapat lihat bagaimana apa kesusahan ini melalui eh, kerajaan eh, Malaysia di bawah kerajaan pakatan nasional selalu kalau kita sebut sebenarnya kita, saya ditegur juga oleh seorang apa nama profesor Dr. Ridwanti eh, dia seorang pencara sains politik dia menyebut dia kata kita ni salah selalu kita nak sebut kerajaan PAS kerajaan PH kerajaan BN sebenarnya tak betul kerajaan kerajaan Malaysia kerajaan Malaysia di bawah pentadbiran perikatan nasional itu baru betul ni kita ada letak kerajaan PN kerajaan PH Kerajaan PAS, Kerajaan BN Itu saya rasa kita kena perbetul Dalam ucapan kita sebagainya Yang patutnya kita kerajaan Malaysia Di bawah pemerintahan Kerajaan BN Jadi sebab itu Tuan Yang Dipertua Bantuan pakej Ransangan ekonomi prihatin dan penjana Yang menelan kos sehingga 295 bilion Mampu mencapai matlamatnya dalam memperkasa dan melindungi rakyat dan memberikan merangsang eh, ekonomi negara dan juga perniagaan. Ha, sekali lagi kita ucap tahniah atas ha, apa yang dilakukan oleh pihak kerajaan di dalam menangani tentang covid-19 ini. Ha, tuan yang dipertua <coughs> saya nak bercakap juga berkenaan dengan walaupun tadi sudah disebut oleh rakan-rakan pembahas yang lain berkenaan dengan security makanan ataupun disebut sebagai food security. Saya telah meliti jawapan yang berhormat Menteri Pertanian dan Industri Makanan MAFI di dalam Dewan Rakyat yang berkaitan dengan status bekalan makanan kita ketika berada di waktu covid Bekalan makanan kita Alhamdulillah berada di tahap yang baik. Tetapi saya ingin mengambil maklum berkenaan dengan perancangan jangka pendek dan jangka panjang. Saya ha, hendak supaya menteri kita nanti dapat memberi respon berkenaan dengan jangka pendek dan jangka panjang. Di pihak MAFI ini dalam memastikan bekalan makanan utama negara seperti beras mencapai tahap yang baik di tahun-tahun yang akan datang. Kerana soal food security ini satu perkara yang serius sebenarnya. Saya pun pelik apabila melihat tentang yang disebutkan oleh YB Dr. Yakut Safari semalam. Dia juga menyebut bagaimana tentang kadar import makanan kita itu melebihi daripada 50 bilion. Sedangkan negara kita ni luas dengan pertanian. Padahal kalau kita duduk di kampung Kita tengok banyak hasil-hasil kita yang boleh Kita tanam sendiri Kita buat sendiri Dan itu Pengkat itu Dan Kalau pengkat yang lebih luas lagi Kita mempunyai tanah yang luas Persoalannya Kenapa kita lihat Kita masih lagi Mengimport Makanan Bagaimana kita lihat Tukaran Wang Asing berlakunya pengaliran wang negara kita akibat daripada kita mengambil makanan. Tak apa, duit kita boleh cari, wang kita boleh cari mungkin. Karena dulu ada kepimpinan dulu mereka menganggap bahawasanya apabila kita tanah satu gelung atau satu ekar tanah bendang, dia boleh memberikan peluang pekerjaan lima orang. Lebih baik dia kata tanah satu ekar ini tadi kita convert jadi industri. Kita boleh memberi peluang 500 pekerja betul. Tapi kena ingat di segi sudut keselamatan makanan tidak betul. Ha? Untuk jangka panjang. Saya cukup bimbang waktu menghadapi COVID-19 baru ini. Terutama kalau cuba bayangkan. Kalau pandemik ini berlaku berterusan. Makan masa selama setahun. Misalkan kita minta lindung. Cuba bayangkan. Kita beras, kita terpaksa bergantung dengan Thailand. Bergantung dengan Burma, Kemboja dan sebagainya. Cuba bayangkan kalau berlakunya fenomena COVID-19 ini, kita kena ingat ini ialah fenomena global. Yang bukan saja berlaku di negara kita. Dia berlaku di seluruh dunia. Cuba bayangkan kalau waktu itu berlaku berterusan, mereka sudah tentulah akan utamakan makanan untuk rakyat mereka dulu. Mereka tidak akan ekspor macam kita juga. Kita akan utamakan rakyat kita dulu. Waktu itu, wang tidak ada arti pada kita. Wang tidak ada arti. Duit banyak, wang banyak, tidak ada arti. Macam kita hari inilah. Selalu sebutlah, saya selalu sebut lah, saya selalu sebut. Apa? Kita hari ini, yang pertama ni, Datuk, apa, Tuan Deputua, kita ni antara nikmat yang Allah Ta'ala tarik pada kita ni ialah nikmat makan. Yeah. Nikmat makan. Nikmat makan. Dulu waktu kita tidak ada duit, tak ada duang. Masa sekolah dulu, masa universiti dulu. Setiap malam boleh kita makan nasi lemak. Tiga bungkus. Roti canai kita tiap, tiap malam makan. Waktu tu duit tidak ada. Sekarang duit ada, tak boleh makan. Tak boleh makan. Pasal apa? Walaupun kita tak kena penyakit, kita awasi penyakit. Mana nikmat yang Tuhan tarik pada kita ni? Nikmat makan. Saya nak kaitkan dengan kalau berlakulah pandemik secara berterusan baru ni, dalam keadaan kita tidak mempunyai sumber makanan dan negara-negara yang kena import makanan pula merupakan mereka juga dilanda. Karena baru ni ialah fenomena global. Dia bukan saja berlaku di Malaysia, berlaku di seluruh dunia. Serata dunia. Serata dunia, coba bayangkan kalau waktu itu kita orang Malaysia ni, saya boleh saya boleh tak makan nasi tiga hari je. Saya boleh tak makan nasi tiga hari je. Saya boleh makan. Saya mana tak makan nasi tiga hari. Maknanya kita boleh makan roti, makan mie boleh. Tapi masuk hari keempat tak boleh. Uh, Datuk nah. Seri Speaker, sekejap ya. minta laluan. Saya harap pihak teknikal betulkan nama YB kita ni. <laughs> Masih. Uh, Ini ayahnya. YB. Uh -huh. ni, Idris nama. Ahmad. Betul kan? Sila tengok. Terima kasih kepada YB Senator ya. Nurida. Ya. Oh, Ben Hashim eh. Bukan Hashim, Idris Haji Ahmad. Bapa saya Ahmad eh. Nanti tak dapat harta pusaka lah susah nanti. Ha, silap nama ke besar tu. Ha, bapa saya Ahmad nanti tinggal harta banyak nanti tak boleh nak warisi pasal Ben ya, lain. Kan? Ha. Mohon Di mencelah. Maybi, yeah. boleh ha, mencelah? Boleh. boleh. Kena mencelahlah bos kalau sekarang. <laughs> Okey, uh, terima kasih Dato' Seri. Uh, tadi bila bercakap tentang keselamatan makanan, sekuriti makanan, uh, adakah ia juga berpunca daripada sikap masyarakat dan ataupun cara kita menyemaikan konsep kebajikan dan subsidi dalam masyarakat. Contohnya ketika berlaku pandemik baru ni, kita nampak uh, masyarakat bawahan ada sikap bergantung kepada bantuan sepenuhnya. Contohnya bila kita pergi buat pengagihan, Beras, telur contohnya ya? Bila habis dia tukar telefon, beras nak habis. Saya tengok sekeliling rumah dia tu tanah, tanah tu kosong kalau pelihara ayam ke tanah ubi ke okey tapi maknanya sekeliling tanah kosong pun dibiarkan kosong begitu uh, adakah kerana sikap masyarakat menyumbang kepada perkara ini yang kedua adakah kerana kita tidak menyemaikan konsep kebajikan yang sebenar menurut Islam tetapi kita menyemaikan konsep welfare state yang rakyat tu bergantung 100% kepada uh, subsidi dan sebagainya okay, terima kasih Terima kasih kepada YB Senato Asma dan terima kasih kepada Tuan yang dipertua. Pertamanya ialah berkenaan memang. Satu ialah sikap kerana negara kita ni kita faham rakyatnya mewah, makmur dengan sumber-sumber yang mereka boleh dapat. Yang keduanya pula sikap rakyat Malaysia ni rakyat yang kita tengok pemurah. Selalu bagi derma kepada orang. Sebab tu kita tengok ada kadang-kadang yang mengambil kesempatan mengambil untuk minta derma kepada orang, walaupun mereka itu mampu untuk bekerja itu satu. Dan perkara yang ketiga juga kaitan dengan soal kita sepatutnya sebab tu perkara ni nanti saya nak bincang ke depan nanti hal yang berkaitan dengan soal apa apa, sikap yang ada sepatutnya kalau kita pergi tengok kita pergi tengok tempat lain kita pergi tengok di Thailand. Di Thailand kita lihat, tengok. Tidak ada tanah-tanah yang ada di sana kosong, melainkan ditanam. Termasuklah di surau, di masjid, di sekolah-sekolah. Yang keduanya di Malaysia boleh tiru baik juga. Entah, Saya boleh puji orang Jawa. Sebab itu kalau kita pergi di kawasan Jawa. Jawa kita tengok. Tanah-tanah depan rumah tu kalau kita tengok ditanam dengan tanah rizak ni. Tanah rizak sungai, tanah rizak jalan yang kita tengok. Kita tengok penuh dengan tanah main. Jawa. Jawa. Tapi kalau semak. ah, bercelah. Masuk library lah. Jawa. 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 <laughs> <laughs> saya setuju dengan cadangan yang Muhammad supaya budaya bertanam tanam ni diperkenalkan. Tapi teknik moden hari ini dia tidak mudah tidak tidak payah sangat dalam pertanian. Saya itu saya mengatakan apa ni supaya kementerian untuk memperkenalkan teknik-teknik moden. Kalau yang umat nak datang tanah rumah saya. Saya ada semua teknik-teknik moden itu jadi memudahkan dalam teknik, teknik pertanian. Tetapi satu lagi yang rajin sangat yang umat tambah tebang hutan. Dia tebang hutan sampai 12000 ekar. Uh, komersial. Adakah yang umat ini setuju kaedah ini juga? Mana kita tanah-tanah lapang, tanah hutan kita kita tebang, kita tanam musukan. Dan itu supaya tidak membazir hasil bumi ini. Okey, terima kasih. Ini Dr. Yakub ni saya kenal dia sejak dia ni hebat seorang entrepreneur. Ha, dia waktu keluar universiti tu dia tak dia jual tebu, dia supply bukan tebu pialan, nuh dekat hotel. Ha, hotel hotel ada mesin rumah dia dulu dia miskin sekarang dia kaya dah. Ha? ha dia maknanya dia cerdik waktu orang beli bodoh tak minat berniaga dia minat waktu tu. Ha ni aku safari dia ini aku ni saya kenal kenal lama dia saya. Dan memang saya bersetujulah dalam konteks kita katakan tadi ialah bentuk yang bentuk perancangan tapi kita ni semua kena balik pada soal kita bincang ni soal untuk di segi modal insan kita ni kadang-kadang sudah miskin. Ha, sepatutnya tanah-tanah yang kita beri berjaya ha, bajet-bajet yang diberikan kepada kementerian-kementerian cukup hebat terutama yang membabitkan soal pertanian sebagainya cukup tinggi tapi malangnya perkara itu kita lihat tidak apa berjaya ha, kerana ada sebab faktor-faktor lain nak, nak berhenti dulu Tan Sri kita berhenti sambung besok lambung air senen boleh saya ada banyak lagi poin ni sambung lagi. Ha? Dah, nak sambung saya pasal banyak terus, lagi. Terus, ha? terus, ya. terus, terus, Sampai berapa minit? Sampai lagi 10 minit ke minit. Ha? Boleh lagi 5 minit. 5 minit. Ha, ya, boleh. 5 minit tak sempat habis nanti. Ya. Ha. Banyak. Oh, 10 minit. Ah, ha, 10 minit. Ha, 10 minit insya okay. teruskan. Ha. Jadi, uh, tuan yang dipertua eh? Dalam soal ini kita lihat berkenaan dengan apa kerana apa, mengikut jawapan yang diberikan oleh Yang Muhammad Menteri ketika Dewan Rakyat berkenaan dengan tahap sara diri pengeluaran padi negara kita pada tahun 2019 adalah 69% meningkat pada tahun 2020 sehingga 72% dan meletakkan target tahap sara diri ini pada tahun 2025 pada kadar 75%. Itu ialah pada tahun 2025 5 tahun lagi. Walaupun apa dulu ni pada menjelang tahun 2020 pernah disebut juga oleh pihak kerajaan pula meletakkan target sara diri tahap sara diri ini pada kadar 100% menjelang tahun 2020. Apa tu 2020 ni sudah pun mencapai berkenaan dengan tahap sara diri kita ni sudah pun mencapai 20 mencapai 100%. Tapi kita hanya dapat mencapai 72% Umum mengetahui pada tahun 1994 sesuai dengan dasar pengswastaan negara iaitu Akta Berkenaan dengan Lembaga Padi dan Beras Negara 1971, Akta 47 telah digantikan dengan Akta Kawalan Padi dan Beras 1994, Akta 522. Dengan itu, LPN, Lembaga Padi Negara yang diwujudkan pada tahun 1971, dibubarkan dan diganti dengan Syarikat Padi Beras Nasional Berhad Bernas pada tahun 1996. Jika kita melihat kepada kembali kepada dasar perancangan daripada pihak kerajaan satu ketika dahulu, polisi pertanian kebangsaan ketiga pada tahun 1998 telah meletakkan target 86% menjelang tahun 2010 untuk kadar tahap sara diri pengeluaran padi. Jadi sebab itu kita lihat pencapaian terbaik negara kita dalam pengeluaran padi ini pada tahun 1980 pada kadar 92% waktu itu diuruskan oleh LPN iaitu Lembaga Padi dan Beras Negara waktu ketika itu dan ketika itu kita lihat banyak kilang-kilang Bumi Putra pada tahun 1972 terdapat 110 kilang Bumi Putra kilang padi Bumi Putra tetapi tahun 2016 menjunam kilang Bumi Putra hanya tinggal 24 buah saja. 1972 ada 110 buah dan 2016 kilang minyak Putera hanya ada 24 buah. Uh, Tuan Yang Dipertua, saya nak bangkit sikit berkenaan dengan tadi saya dihadiri oleh jawatan kuasa bertindak untuk uh, menyelamatkan harta wakaf daripada pihak Koli Islam Melayu. Uh, Kole Islam layar. Betul. Uh, um, mau menjelaskan sikit, ya, Pak. Ya, nah. Pasal padi tadi hasil pengusahaan atau monopoli uh, lembaga beras uh, LPN itu kepada Bernas telah menyebabkan pelibatan Putera uh, menurun. Adakah yang Mak setuju dengan satu cadangan daripada kerajaan sebelum ini supaya monopoli Bernas itu dipecahkan? Uh, jadi. Uh, tidak lagi dia monopolis till di hari ini. Apa apa kan Ahmad? Terima kasih kepada apa YB Senata. Terima kasih kepada Yang Dipertua. Dia berkenaan memang kita dok lihat sepatutnya apabila dasar pengswastaan sebagainya pertama untuk efisien, yang kedua untuk mengurangkan kadar pengurusan kewangan negara. Tetapi apabila kita lihat dalam benda-benda yang soal benda yang strategik ni sepatutnya benda ini tidak boleh dilepaskan untuk diberikan kepada yang lain dan perkara ini sebenarnya sepatutnya memang diambil alih oleh pihak kerajaan LPN pegang tu elok dah kerana dia nak jaga tentang terutama saya sebut tadi ini soal keselamatan makanan ini benda penting benda yang penting keselamatan ini benda yang tidak boleh kita tolerit. ha? benda yang kita tak boleh nak kompromi terutamanya soal beras ni tadi kalau kita ada beras, macam kita duk bagi, saya duk turun kampung-kampung, kita beri beras. InsyaAllah, yang lain tu dia boleh ambil benda-benda lain. Tapi kalau tidak ada beras, dia tak boleh saja makan sayur. Ha, dia bukan macam kita ni, makan vegetarian saja ataupun makan apple malam-malam. Ha, dia tak boleh, dia mesti beras makan. Sebab tu saya tak setuju lah. Sebab tu kita minta supaya soal ini, adalah soal yang tidak boleh untuk apa dikomersialkan ataupun diberi kepada pihak lain untuk uruskan. Saya nak cakap balik pada soal Hatta Waqaf, koleg Islam. Melayu. Hmm. Kerana kita lihat bagaimana tuan-tuan bayangkan antara harta wakaf kulit Islam Melayu. Bukan kulit Islam Kelang lah. Islam Kelang tu lepas tu. Ha? Antaranya ialah di tapak kepada bekas UIA Petaling Jaya. Lebih kurang ada 30 ekar. 30 ekar tanah itu. Tapi persoalan sekarang ni ia dimiliki oleh individu-individu tertentu yang melibatkan kolik Islam Melayu ni tidak ada apa. Sebab tu sepatutnya YB Yusmadi ni kena ambil bantuan sikit lah. Untuk tolong bantu di pihak apa lawyer untuk membantu pada perjuangan mereka sebenarnya. Saya tadi dihubungi oleh mereka agak sedih lah bila kita tengok yang dia datangi oleh pihak mereka yang perjuangkan ni jawatan kuasa bertindak untuk menyelamatkan tanah ini sudah menjadi milik peribadi. Contoh bayangkan. Waqaf ni apa? Makna waqaf. Waqaf ni maknanya terhenti. Dia tak boleh untuk kita nak berlakunya hebah berlakunya warisan, berlakunya jual beli, tu waqaf. Sepatut berlaku gitu. Tak boleh makan. Saya minta maaf lah saya cerita berkenaan ni. Eh oh, yeah. uh, Datuk Seri uh, timbalan speaker mohon kebenaran. Boleh ya? Eh? Jelas sikit. Ke kekanda senior Kolej Islam. Eh uh, YB, isu wakaf ni yang saya ikuti kita banyak cuba melakukan orang kata apa penambahbaikan sehinggalah setiap negeri akan majlis agama Islam kena beri hak untuk mengurus wakaf kemudian kita ada satu unit khusus di bawah jabatan perdana menteri hai wakaf kebetulan ramai kawan-kawan kita di sana jadi persoalan saya ialah pada pandangan ybi haiwa wakaf ini patut diuruskan secara negeri sebegitu ataupun secara pusat. Pada pandangan pengalaman tengok. Dia apabila ini kita balik kepada soal benda tu kena diuruskan dengan baiklah kerana soal agama ni soal yang kita faham dia melibatkan soal hak negeri-negeri. Macam baru ni lah kita tengok waktu berlakunya PKP. Ha? Apabila diarahkan oleh MKN semayang 12 orang setengah tempat 40 setengah tempat nak ikut tu masa pulang ke negeri arahan di ni hanya pakai guna pakai di wilayah ha, kalau soal jawatan kuasa pandangan ini pandangan untuk peringkat negeri tapi saya nak refer kepada kes ni kolej islam melayu punya kes ni nanti mungkin entau pun tak dapat ya ha, yb pun mungkin tak dapat maklumat ni saya mungkin saya nak bagi tahu sikit nak berkongsi pandangan ha, kerana kita ada isu ni yang isu yang agak saya rasa perlu diselesaikan dengan baik eh ha, kerana ini hak umat Islam harga tu saya rasa mungkin harga melebih daripada bilion tanah kita tengok golden area dengan izin nah itu di Kolej Islam dekat apa dekat dengan bekas tapak UAE PJ dulu Itu tu satu tuan yang dipertua yang yang seterusnya ialah kenaan dengan saya nak bangkit berkenaan dengan status balai bomba di Pekan Terung Pekan Terung dekat Bukit Gantang dekat kampung saya. Ha, benarnya kalau ikutnya telah pun diluluskan tapi tidak ada apa, apa benda yang nak dibangunkan lagi. Kerana di situ banyak pula berlaku kebakaran agak jauh. Kerana balai bomba yang datang daripada Taiping atau berdatang daripada Pantai Remis sebagian jauh. Kita harapkan perkara ini dapat disegerakan. Yang ketiganya ialah berkenaan dengan ada isu bagaimana saya heran syarikat cleaner pembersihan di RNR Bukit Gantang bagaimana pekerja di sana yang tidak dicarum dengan sok-sok. Sok-sok. -so. Cuba bayangkan, bekerja di, bagi kelina yang tuan-tuan pergi itu, tidak dicarum dengan sok-sok. Dan kita harapkan supaya pihak yang menguruskan RNR, sama ada melalui Kementerian Kejaraya, ataupun hal pekerjaan ini pula ialah terdiri daripada Kementerian Sumber Manusia, kena ambil tindakan siasatan terhadap syarikat yang kenali benda ni. Ha, ini memang kita lihat orang kata lintah darat lah. Hampir tiga tahun mereka tidak dicara. Maklumlah orang kampung dia tak takut nak pergi merayu. Apabila kes saya masuk dalam Facebook bila kes melibatkan seorang yang kena potong jari dia sakit kebab kecil manis. Saya cek dengan dia, dia kata tak dapat sok-sok. Saya masuk dalam Facebook. Besoknya baru pihak sana pergi turun. Nak siasat siapa yang melaporkannya tadi. Jadi kita harapkan supaya perkara ini pihak kementerian mesti bertanggungjawab. Ini bukan zaman apa pengabdian yang kamu boleh sewenang-wenangnya untuk lakukan kepada rakyat di era ini. Terima kasih kepada apa, Tuan Yang Dipertua. Terima kasih kepada sahabat-sahabat senyata yang lain sudi untuk mendengar. alam. Terima kasih banyak yang berhormat. Terima kasih banyak.